Salam sejahtera Malaysia. Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Tak apa, kita sambil memandu sambil minum air. Jangan pula sambil berkuasa, sambil makan duit, sambil curi duit, sambil salah guna kuasa. Selama ini kata tak tahu. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, kamu jangan skip video ini kerana ada maklumat yang saya ingin sampaikan yang memang korang akan terkejut. Selama ini tuan-tuan dan puan-puan, Najib Razak sentiasa kata tak tahu. Dia kata tak tahu, tak tahu. Dan saya ingat ada berita keluar di media arus perdana di newspapers pada ketika Najib Razak terima 42 juta SRC. Dia kata dia terkejut ada wang masuk tapi tak kembalikan. Kamu boleh cari, type saja di Google, banyak keluar cerita tentang tu. Lepas tu tentang SRC selesai, dah kena penjara, nak tunggu masa aja packing masuk dalam penjara. Sekarang ini tuan-tuan dan puan-puan, mai cik nak beritahu kepada hampa semua no. Kalau mengikut tukaran mata wang yang ada sekarang ini 4.4 1 US dollar sama dengan 4.40. Baru tadi saya cek. Hari ini 22 hari bulan Jun 2022 jam 7.30 tadi, baru je jam 7.30 pagi saya cek 4.4 ringgit untuk 1 US dollar. Kalau disamakan dengan apa yang masuk ke dalam akaun bank Najib Razak, iaitu lebih kurang hampir 670 juta US dollar. Iaitu kalau dalam ringgit Malaysia tak banyak tuan-tuan dan puan-puan. Kalau mengikut pertukaran mata wang asing yang saya cek tadi baru 2.9 bilion, tak banyak mana pun. Habislah Najib. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, mana mungkin ada manusia yang logik, waras, tak gila di dunia ini, yang bijak, pandai, apatah lagi kalau Perdana Menteri, yang tak tahu benda tu ada dalam akaun dia. Mana mungkin tak tahu tuan-tuan dan puan-puan apabila ada wang sebanyak 2 bilion masuk ke akaun pribadi. Masuk ke dalam akaun pribadi. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, persoalan yang paling besar, wang itu pergi mana sekarang? Kalau 42 juta ringgit, Najib boleh terkejut. Najib boleh terkejut kerana ada wang 42 juta ringgit masuk ke dalam akaun, wang dari SRC International. Sekarang apa pula dia jadinya apabila masuk 2 bilion dalam akaun? Takkah kau pengsan tu? Lepas tu kata tak tahu lagi ke? Kalaupun ini adalah penjahat jolo, perompak, penakut jolo yang lakukan semua ini, Najib mesti tahu. Mana boleh tak tahu 2 bilion? Aku tak tahu Perdana Menteri jenis apa yang tak tahu atau tak siasat, yang tak peduli ada masuk 2 bilion dalam akaun ringgit Malaysia lah. Dan ini tuan-tuan dan puan-puan, ini dibuktikan, ada bukti tuan-tuan dan puan-puan, transaksi akaun bank, ada bukti akaun statement,
ada bukti account perjalanan, uang masuk daripada di mana, daripada mas siapa, masuk kepada siapa. Tak apalah, yang satu itu memang mungkin dermala kot, sebab daripada putri putra Turki. Kan Najib ni baik, dia selalu dapat derma daripada orang-orang. Tapi akhirnya kerana 1MDB, orang-orang Arab pun kena penjara juga. Tuan-tuan dan puan-puan, wang itu masuk daripada entiti, syarikat ataupun apa ajalah, tak tahulah dari mana. Tapi ada nama syarikat itu, ada nama apa itu yang bagi duit itu, ada nama, dan itu berkaitan dengan 1MDB. Najib tak tahu. Najib penasihat 1MDB. Macam mana dia tak tahu? Kan dia penasihat. Buat apa kau jadi penasihat kalau kau tak tahu? Yang best lagi, yang best lagi ada saksi kata, ketua apa itu dulu, dalam berita itu, timbalan menteri ke apa tu, dia kata Najib Razak lantik diri sendiri jadi jadi BOA, Board of Advisor, lantik diri sendiri yo. Patutlah tak tahu. Tuan-tuan dan puan-puan, semua maci-maci di kampung-kampung, di bandar-bandar, ini bukan fitnah, ini betul-betul. Kalau fitnah, tak masuk akaun. Kalau fitnah, tak masuk akaun dan tak habis pakai. Tapi kerana dia bukan fitnah, dia masuk akaun dan dipakai. Hanya orang yang tahu ada duit dalam akaun saja yang memakai. Aku tak akan berbelanja kalau aku tak tahu ada dalam duit aku atau ada duit dalam akaun aku, kan? Betul tak? Sampai isteri Najib Razak berjolisakan, membeli itu, membeli ini. Oh iya. Lepas itu dia kata dia kumpul duit daripada sejak kecil lagi. Tak, macam mana dia boleh kumpul tak? Dia businessman ke? Okey, tak apalah. Mungkin juga. Ya, jangan buruk sangka kepada dia. Kita anggap saja dia itu ada banyak duit yang dia simpan lah. Tapi Najib Razak habislah, checkmate lah kali ini. Denyut Nadi, suara rakyat bergema di channel ini. Kita jumpa lagi. Bye bye.